Bang nak Bitcoin sikit. So dia bagi wallet address. Semoga murah rezeki bang. Okay, thank you. Semoga murah rezeki juga dekat bro. And semoga murah rezeki dekat semua followers dan juga viewers aku. Aku tak nak bagi crypto dekat brother ni seorang je. Aku nak bagi crypto dekat semua orang, termasuk brother ni lah. So, cara dia. Korang pergi dekat Play Store ataupun App Store dekat phone korang. Korang search Tokenize Malaysia. And then klik Tokenize Exchange ni. And then klik install. Kalau korang was-was pasal app ataupun platform crypto ni, korang jangan risau sebab Tokenize teknologi ni dia under list of registered digital asset exchange under Security Malaysia. Okay, SC Malaysia, sorry. And then korang buka, lepas tu korang sign up ataupun register. Kat bawah ni ada referral ID ataupun promo code dia akan tulis. Korang masukkan je nama aku ni, AZSAEF. Okay? Disclaimer, tak payah keluar modal 1 sen pun Mat. Orang bagi free. Korang kalau tak claim juga aku tak tahulah kan. And next, okay, nanti bila korang dah dapat, dia akan appear 25 tokenized point dekat sini. So korang boleh beli crypto asset dekat sini. Yang ni just beli Litecoin. So fee dia dalam 30% macam tu lah. And dia dapat banyak ni lah. Tinggal lah ikut value lah, ikut value digital asset kan. And next, ni macam member aku. Kalau detail korang boleh join channel Telegram aku. Link ada dekat bio. Aku letak button dekat atas sekali. Korang join and korang boleh baca lah detail dekat sini. Kalau kena upload IC, selfie apa semua tu, benda tu pada aku penting sebab benda ni dah register bawah Malaysia Digital Asset Exchange under SC Malaysia kan. Benda tu normal. Korang nak create account dekat bank pun korang dah kena tanda tangan macam-macam apa semua. It's normal, okay?